Oh, aduh ke. Ha, serak serak. Ada mi? Ada. Ada. Oh, ya aduh ke. Oh, alhamdulillah. Oh, atas pendek malu abang. Oh, berdiri kita. Oh. Jangan pergi direk, Mai. Mai. Oh, melaya. Yang kau mah, mai, cawe meh tu, cawe meh, mai. Rezeki abadi kita. Oh, cawe meh lah tu hari. Terlucu dah tu. Suasana penonton, pemancing. Ha, mi, oh kita bila mi? Kosong. Mai. Piti datang ya doh. Kaya berdi. Ha, jauh pendek. Baca pendek. Hebat ni. Ha, rilek berdi, rilek ah. Dah main dah di situ ah. Rilek berdi. Jangan tahan dah, kara ya. Oh, rasa juga ikan ni rasa ni dukan ni. Apa dah macam meda. Ha. Okey. Asia berdi kita. Ramai ke besar kat berdi. Gaya. Di situ ah, ikat. Mula beri, ni dah ni. Jangan gagah dengan ikat dah. Raya, jangan gagah ya. Ilek. Nanti. Okey, alhamdulillah. Oh, ni. Angkat dah. Ni. Buat teh. Oh, apa tu? Ada dua orang ambu. Tengok mata putu tu. Ambil mata lah. Oh, dia. Panjang tadi, Kau yang dia kata panggil, dia ada duk. Tak apa, pagi dulu. Abdi, senyum sikit. Alhamdulillah. Ikan duk ke, anda gara dua ke dua lebih. Okey, dah lebih ada ni. Nombor. Tak ada. Oh, dia tahu tak ada lalu, nanti kita have track. Tak ada lalu, bawa pendek ni. Apalah, rezeki tak salah alamat. Alhamdulillah. Boleh motor ni nombor 2 sama 3 ni. Nombor 2 sama 3 dia. Dia ni pasal panjang. Mana? Apa pasal anda? Rasa gembira. Kedebal lagi tak habis ni. Betul yang boleh serat. Okey, terbaik.